Hai semua. Dalam video kali ini, saya nak cakap broadband ataupun jalur lebar dekat Malaysia. Beberapa bulan yang lalulah, Menteri Komunikasi dan Digital telah mengumumkan bahawa harga broadband ataupun jalur lebar akan turun. Pada bulan Jun lah. Tetapi sekarang sudah bulan Julai dan harga broadband ataupun jalur lebar tak turun-turun. Kelajuan internet pula tak naik-naik pula. Nak tahu sebab kenapa ia berlaku? Dan maklum balas dari Mcmc, kena tengok video ini sampai habislah. Sebelum itu, jika anda belum subscribe channel saya, sila subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan muat naik dari semasa ke semasa ya. Jangan lupa untuk buka loceng tau. Okey. Seperti yang saya cakap tadilah, Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil telah berkata bahawa rakyat Malaysia akan menikmati penurunan harga untuk jalan lebar lah dalam 2 hingga 3 bulan selepas Mandatory Standard on Access Pricing ataupun MSAP. Senang cakap harga borong broadband lah. Telah ditetapkan ataupun diumumkan pada Mac 2023 ya. Walaupun begitu, 4 bulan sudah berlalu selepas pengumuman tersebut dan tiada berita berkaitan penurunan harga untuk jalur lebar tetap berlaku. Mcmc tidak menguatkuasakan undang-undang tersebut juga ataupun standard-standard tersebut. Untuk pengetahuan anda, harga bandwidth ataupun harga broadband lah, harga itu bandwidth dia lah akan menurun sehingga 50% ataupun dalam 50% jika berbanding dengan NSP ataupun harga borong lama lah. Seperti yang anda boleh nampak dekat sini, ini yang publish ataupun disenaraikan oleh Mcmc ya. Pada tahun 2020 untuk 100 Mbps lah, harga pop tu RM515. Untuk tahun 2023 pula, harga ni adalah dalam RM254. Ini bermakna bahawa harga akan turun dalam 50% macam tu ya. Untuk kelajuan yang lain pun sebenarnya sama juga. Harga akan turun sehingga 50% macam tu. Anda jika tak percaya, anda boleh kira lah guna kalkulator. Anda boleh kira guna harga 2023 dan juga 2020 ya. Anda bagilah guna figure ataupun benda-benda yang ditunjukkan dekat situ lah. Jika nak skip, boleh skip ya. Benda tu terang-terang ada dekat sini. Dan kenapa penurunan harga belum berlaku? Benda tu belum berlaku kerana pihak Telekom Malaysia ataupun TM belum mengumumkan reference access order ataupun dia punya RA ataupun senang cakap RAO lah baru. Reference access order tu dia meliputi banyak aspek tau. Dia bukan saja akses kepada rangkaian fiber saja tau. Dia termasuklah aspek-aspek lain seperti akses MNO, spek pula, perkongsian infrastruktur telekomunikasi, pelantauan domestik dan juga lain-lain ya. Sehingga sekarang lah, semasa video ni dipost dekat YouTube kan. Benda tu belum berlaku dan untuk sekarang ni lah, ini diambil pada 11 Julai ataupun 10 Julai lah oleh pihak Suai Ching Chau. Dan sekarang ni anda tak boleh nak akses laman web TN Global ya. Dan berdasarkan laporan dari Suai Ching Chau, mereka telah memerhatikan bahawa telco-telco lain lah selain TM seperti Telkomdigi lah, Messis, U-Mobile, Alo, Time, YTL, mereka telah memperbaharui reference access offer mereka ya. Berdasarkan laporan yang sama juga,
PM telah berkata bahawa perbincangan tentang kepada RIO mereka ataupun reference access order mereka masih dalam proses dan ia akan diumumkan secepat mungkin, ya. Seperti yang anda semua tahulah, Telekom Malaysia merupakan penyedia infrastruktur jalur lebar tetap terbesar di Malaysia. Penyedia jalur lebar yang lain seperti Maxis, Telekom Digi dan juga Astro menggunakan infrastruktur TM untuk memberi perkhidmatan internet jalur lebar tetap di majoriti kawasan di dalam Malaysia, ya. Oleh itu, sekiranya TM tidak mengurangkan harga akses mereka, penyedia jalur lebar yang lain tidak dapat mengurangkan harga pelan mereka lah kepada. Dan penjimatan tu anda tak boleh nak rasa lagi lah sekarang sebab RAO untuk Telekom Malaysia belum selesai. Dia tak publish lagi jika dia dan pada 2018 lah. TM telah berkata mereka nakkan RAO tu melambatkan publishing RAO sebab ia akan efek ataupun ganggu keuntungan Telekom Malaysia, tau. Walaupun begitulah, dengan mandatory access service pricing yang barulah yang telah diumumkan oleh telco lain, anda dah boleh nampak dah bahawa Astro ke Telekom Digi telah menurunkan harga broadband ataupun menawarkan harga broadband ataupun jalur lebar yang lebih rendah lah di kawasan yang menggunakan rangkaian Telkom Timur, iaitu dimiliki oleh Telkom Digi, ya. Maxis juga telah menyediakan perkhidmatan internet di kawasan yang menggunakan infrastruktur Maxis sajalah. Ya, untuk kegunaan perniagaan ataupun bisnes, kelajuan tu adalah 1 gigabit per second. Cepat juga, tau. Harga tu jika guna infrastruktur Maxis lah, RM189, ya. Jika di kawasan guna infrastruktur TM ataupun guna TM lah, harga dia adalah RM349 sebulan, ya. Selepas kerajaan Pakatan Harapan telah menggantikanlah kerajaan Barisan Nasional lah pada tahun 2018, dan Encik Gobing Singh telah mengumumkan bahawa reference access order tu ataupun harga borong broadband tu dia akan turun lah. Dan selepas benda tu dikeluarkan oleh kerajaan dan telco pun sudah ambil itu reference access order lah, harga broadband tu turun, ya. Anda boleh nampak dekat gambar ini. Sebelum itulah, pada masa 2018 lah, harga broadband tu sangat mahal, tau. Nak kelajuan tinggi tu macam 100 max tu bukan 129, ya. Harga tu adalah dari RM200, RM300, tau. Bukan RM200, RM300 macam tu. Harga tu sangat mahal, ya. Jika anda nak kelajuan yang lebih cepat lah, maka memang kena bayar mahal lah. Dan harga RM300 ni bukan semua orang main mampu, tau. Tapi selepas benda reference access order tu diumumkan lah, harga broadband tu pun sudah turun, ya. Anda boleh nampak dekat situ, harga tu untuk 100 max lah dikurangkan dari RM300 lebih hingga RM130 saja, ya. Oleh itu, boleh katalah sangat-sangat murah, tau, untuk pengguna. Dan pengguna dapat menjimatkan duit lah. Ataupun jika mereka menggunakan membayar harga yang samalah, mereka akan dapat menikmati kelajuan, peningkatan kelajuan, ya.
ada kes tu dia sehingga 10 kali tau ya. Dan maklum balas Mcmc tentang laporan tersebut lah, khususnya dari Searching Chow. Mereka memberi maklum balas bahawa penurunan harga pelan internet hanya boleh berlaku selepas perjanjian dengan penyedia telekomunikasi di mitra E, ya. Itu semua benda tu selesailah. Dan perbincangan tentang reverse access order ataupun RAO dijangka selesai menjelang September 2023, ya. Itu pun dijangka saja, ya. Ia boleh dilambatkan ataupun diawalkan lah. Kita tak tahulah. Penurunan harga jalur lebar tu hanya boleh berlaku lah selepas RAO untuk TN selesai, ya. Jika TN tak selesai RAO tu, maka kita tak dapat menikmati harga broadband turun. Untuk golongan yang layak lah, Mcmc telah berkata lah, termasuklah B40, OKU, warga emas dan veteran polis dan juga tentera, ya. Golongan yang layak dapat mengambil, boleh mengambil pelan lah pakej perbantuan jalur lebar tetap. Harga ni adalah RM69 setiap bulan. Kelajuan internet adalah sehingga 30 Mbps, ya. Semasa kenyataan media ditepikan oleh Mcmc, seramai 6,066 pelanggan telah mengambil tawaran ini, ya. Nak cakap sedikit? Sedikit juga. Nak cakap ramai? Juga ramailah. Tapi jika nak bandingkan dengan subscriber yang adalah untuk fiber, 4 juta, 5 juta, ni nampak macam sedikitlah. Tapi ada juga orang yang mengambil tawaran tersebut, ya. Kita haraplah bahawa RAO dari TM akan selesai dengan cepat dan penurunan harga akan di-enjoy lah ataupun dinikmati oleh semua golongan rakyat, ya. Dan juga semua golongan rakyat juga dapat menikmatilah peningkatan kelajuan internet, ya. Dan saya rasa ini saja untuk video ini. Jika anda rasa apa yang saya kongsikan dalam video ini berguna kepada anda, anda boleh kongsikan video ini kepada rakan-rakan anda, keluarga anda, supaya mereka boleh nampak. Dan jangan lupa untuk subscribe channel saya bagi video-video yang saya akan memuat naik dari semasa ke semasa. Jangan lupa bagi like untuk video ini dan buka loceng untuk channel saya. Dan jika nak komen, boleh komen lah. Jumpa lagi di video akan datang. Bye.